kalau boleh nak senang lagi pada ni. Tapi pun setakat kita mampu seorang cari nafkah macam mana pula kan. Setakat kita mampu setakat tu boleh hidup sudah lah. Perjalanan kami mengambil masa 20 minit daripada jeti Kampung Bantal dan ini adalah jalan utama yang dilalui oleh Pak Sa'ah untuk ke rumah beliau daripada jeti. Rumah berkeluasan 20 x 30 kaki persegi ini merupakan tempat berteduh Pak Sa'ah sekeluarga. Bandingkan jalan tok tu, banyaklah pilihan jalan tok tu belakang ni. Beli telur sarang pun sini dah RM11. Beli dekat jalan tok baru berapa? RM7. Satu sarang ni kan? Itulah bezanya banyaknya. Sini pakai duit. Kalau kena sakit, demam ke apa, tak kerja lah. Kalau kita tak demam macam ni, dapat RM1,000 lebih ke RM2,000. Itulah tengok kedai kita, badan memang tak sakit. Keperluan bulanan yang tinggi menyebabkan Pak Sa'ah terpaksa membuat dua kerja dalam masa yang sama. Pada waktu siang, beliau bekerja sebagai buruh dan pada petang harinya, beliau akan menjala menggunakan jala. Semoga lebih ramai yang prihatin bersama-sama kami meneruskan misi rezeki umat. Kami duduk, kami dengar, kami santun. Assalamualaikum.